Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walbis Clan. Sebenarnya apa yang cuba disampaikan oleh Ustaz Afnan Hamimi iaitu ahli parlimen Alustar ialah DAP pada ketika ini memang sangat-sangat berkuasa sampai mereka sebenarnya boleh membentuk acuan perlembagaan negara kita ini kalau mereka mahu dan kalau mereka berkehendakkan. Kalau sekarang ini pun mereka dah boleh macam tu, akan datang lagilah dahsyat tuan-tuan dan puan-puan sekalian sekiranya kalau mereka ini tidak dibendung dari awal. Tetapi itulah, orang duk kata Ustaz Afna Hamid tu poyor. Betul ke dia poyo? Kita intro dulu! Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang baru-baru ini telah berlangsung mesyuarat DAP di mana dalam mesyuarat tersebut, of course lah, orang nombor satu DAP iaitu Anthony Loke bakal datuk Sri, Kod kan, telah membuat satu ucapan yang saya kira begitu banyak sekali berkatakan pada ketika ini dan antara perkara yang menarik yang kita perhatikan ialah cadangan oleh Anthony Loke bahawa jawatan perdana menteri ini dihadkan kepada 10 tahun di mana selepas itu Datuk Seri Ibrahim siap kata saya setuju dan sebagainya memang kita akan cuba untuk laksanakan kita ke bawa ke parlimen dan pelbagai perkara lagi dan bukan itu sebenarnya yang kita nak bincangkan sebab Ustaz Afnan Hamimi iaitu ahli Parlimen al ustaz telah membuat satu status respon nampak macam respon terhadap apa yang telah dicadangkan oleh Anti-Look itu ramai anak anak apa yang kata Ustaz Afnan ini poyolah terlupa betapa dia orang punjuang kemenj sama dan pelbagai lagi tetapi kena ada perhatikan tuan-tuan dan puan-puan apa yang ditulis oleh Ustaz Afnan saya bacakan sebis dikit satu persatu perlembaga persekutuan sedang mereka cuba rungkai dan ubah ikut sera nafsu kehendak mereka. Jumlah MP mereka sekarang 147 orang. Untuk pindah perlembaga persekutuan perlukan jumlah 148 orang iaitu 23 JT. Di mana Ustaz Afnan telah mengambil contoh baru-baru ini di mana mereka telah menang untuk orang kata apa reformasi parlimen tu kan jangan angka 148 147 mereka punya campur mua 148 jadi mereka dah dapat 2 per 3 Walaupun Ustaz Afnan letakkan tentang screenshot berkenaan dengan DAP cadang 10 tahun itu, tetapi itu cuma satu contoh yang diletakkan oleh Ustaz Afnan. Which is boleh saya kata macam contoh yang ialah mengundang backlash lah sebenarnya kan. Menyebabkan orang tidak melihat apa sebenarnya cuba dimaksudkan oleh Ustaz Afnan? Tetapi kalau kita perhatikan, sebenarnya maksud Ustaz Afnan ialah sekarang ini DAP begitu berkuasa. Sehingga kalau mereka berkehendakkan sesuatu perubahan itu berlaku dalam parlimen ataupun undang-undang sebagainya, mereka just boleh suarakan dan of course kerajaan akan follow suit, tidak ada sebarang bantahan. Buktinya, tuan-tuan dan pembosankan didedahkan sendiri oleh Anthony Luke dalam ucapan beliau. Sebelum kita ulas, jom tonton video ini. Perdana Menteri membangkitkan dalam mesyuarat mingguan jemaah menteri. Saya bagi satu contoh yang saya nak dedahkan pada hari ini. Bagaimana kita uruskan sesuatu isu. Isu besar. Menteri Dalam Negeri ada bersama kita pada hari ini. Pada bulan Mac tahun lalu, 2024. Kita nak membawa pindaan Perlembagaan Persekutuan berkenaan dengan warga negara. Ada satu klosah berkenaan dengan frondering. iaitu KDN nak membawa pindaan supaya mana-mana bayi terbuang tidak akan diberikan kewarganegaraan secara automatik. Itu merupakan satu klosa, satu cadangan yang sangat kritikal yang memang banyak pihak termasuk NGO mengkritik kerajaan Nyatakan bahawa itu tidak berperi kemanusiaan dan sebagainya dan memang ahli-ahli parlimen bukan saja daripada DAP daripada rakan-rakan lain dalam kerajaan juga tidak begitu selesa saya berterus terang dengan rakan saya menteri dalam negeri saya bawa dalam mesyuarat CEC saya panggil semua ahli parlimen esok kita nak bawa pindah ini saya bagi kebebasan kepada setiap ahli parlimen saya nyatakan sekarang kamu undi sebelum kita masuk dewan rakyat sekarang undi dulu saya bagi kertas putih kepada setiap orang. Undi secara sulit. Kamu setuju atau tak setuju. Selepas undian, hanya empat orang setuju. Bawa pindaan. Semua yang lainnya hadir tak setuju. Selepas mesyuarat, dalam mesyuarat, saya menggulung, saya katakan baik. Saya menghormati kebebasan ahli parlimen kita. Sebagai setiusa agung, walaupun saya menteri, walaupun saya setiusa agung ketua parti. Saya tidak akan memaksa ahli-ahli parlimen kita untuk membuat sesuatu keputusan yang mereka tak setuju. Sebab ahli-ahli parlimen wanita kita kata, I cannot go against my conscience. Saya masih ingat, ramai ahli parlimen wanita mereka kata, saya ibu. Kalau mana boleh saya biarkan seorang bayi terbuang itu bukan salah dia. Ibu bapa dia salah. Letakkan dia di tepi jalan. Lepas itu dia hilang hak warga negara. Banyak kata, saya tak boleh menerima. Against my conscience. Baik, saya kata. Dengan keputusan itu, saya kata. Saya akan terus berjumpa dengan Perdana Menteri. Kebetulan saya ada temu janji dengan Perdana Menteri pada malam itu. Saya bagi tahu kepada mereka. Kalau saya tidak dapat meyakinkan Perdana Menteri untuk mengubah pendirian itu. Esok juga saya akan meletakkan jawatan sebagai menteri. Anda semua boleh bebas break ranks you vote against your on your conscience di dalam dewan rakyat. Saya bawa kepada Perdana Menteri. Bang Mat ada. Saifuddin ada. Di Seri Perdana. Saya cakap kepada Dato Sri Ibrahim. Saya kata ramai ahli parlimen tak setuju. Saya tak kata saya akan letak jawatan. Saya tidak menyatakan apa-apa Kata-kata, ugutan bahawa saya akan tarik sokongan. Saya hanya kata, Datuk Sri boleh pertimbangkan ke tidak? Sebab ramai ahli parlimen tak setuju perkara itu. Perdana Menteri menyatakan, dia tanya kepada Saifuddin, sangat pentingkah pindahan ini? Itu perkara yang sudah ada berpuluh tahun. Dia kata, dia sendiri pun merasai bahawa dari segi kemanusiaannya, mungkin kita perlu pertimbangkan sampai 15 minit perbincangan, Perdana Menteri setuju minta Menteri Dalam Negeri esok tangguhkan pindaan itu. Apa yang saya nak ceritakan pada hari ini? Yang pertamanya saya nak sebut kepada semua ahli DAP bahawa yang pertamanya DAP tidak akan menggadaikan prinsip demi jawatan. Kalau ada suara tentangan daripada ahli-ahli parlimen, daripada ahli-ahli sisi -ahli yang tidak sehaluan dengan kerajaan, yang kalau saya tak boleh membawa apa-apa perubahan, saya sanggup melepaskan jawatan. Pada hari itu juga, saya pernah jadi menteri, hilang menteri, jadi sementeri kembali. Tak menjadi masalah. Di sini tuan-tuan dan perempuan sekalian, sedikit kita terlepas pandang di mana Anthony Luke telah mengatakan bahawa beliau berbawa suara ahli-ahli parlimen untuk Angkatan Pemintaan Kerajaan agar mempertimbangkan supaya tidak membentangkan pindaan berkenaan dengan bayi-bayi yang terbuang di mana basically kita semua tahulah satu kita dahulu memang ada satu perbahasan berkenaan dengan undang-undang ini di mana bayi-bayi yang terbuang ini kalau ikutkan pindaan itu tidak akan dapat automatically jadi warga Malaysia di mana benda ini pernah disuarakan juga oleh ahli-ahli perlima PAS yang antara lain kata Memang sepatutnya begitu sebab jelah kita kena check dulu. Kita takut nanti berlaku lambakan. Kita tahu dari aspek kemanusiaan, kita nak bayi-bayi -bay ini kalau boleh jangan jadi budak-budak yang tidak berwarga negara. Tetapi itulah dalam mesin yang sama juga kita tak nak juga negara kita ini jadi lambakan bayi belum nikah ataupun bayi yang tidak disahkan status pernikahan mak bapak mereka kiranya bayi yang orang kata apa tak tahu asal-usul terus penuh jadi warga Malaysia kan. Jadi benda-benda itu yang kita kena faham, expect social sebagainya. Tetapi Anthony Lok mengatakan bahawa dia tak setuju benda itu dan dia telah membawa satu mesyuarat CEC, semua ahli-ahli parlimen DAP, ada 40 orang semua, berbincang, bermesyuarat dan majoriti daripada mereka memang tak setuju pindahan ini dibuat oleh kerajaan. Jadi Anthony Lok kata, fine, aku akan bawa ke Perdana Menteri and rest assured, kalau Perdana Menteri tak ikut cakap aku, aku akan letak jawatan. Dan kemudian Anthony Lok cerita, dia jumpa Perdana Menteri, dia beritahu bahawa ahli-ahli parlimen majoriti tak setuju, which is saya yakin, ahli-ahli parlimen DAP saja Sebab dia tidak mewakili parti lain dalam Pakatan Rapat secara asasnya. Tidak ada ahli parlimen parti amanah ke, ataupun ahli parlimen daripada PKR ke, cuma DAP saja yang dia buat suara kan. Sebab dia lah, apa tu, setiausaha sanggup DAP. Bukannya Presiden PKR, bukan juga Presiden Parti Amanah. Tetapi dengan hanya itu, tuan-tuan dan perempuan berbekalkan modal 40 ahli parlimen DAP 36 daripadanya tidak setuju, maka dia kata Perdana Menteri, tolong consider. Dan tak sampai 15 minit, Perdana Menteri pun ikut apa yang dimahukan oleh Anthony Luke dan juga DAP. Fine, no problem. Kita tak jadi buat pindahan itu, tuan-tuan dan perempuan sekalian. Anthony Luke kata, dia tak ada pula sebut dekat PM yang dia nak resign dan sebagainya. Dia just kata, ok, ahli parlimen kita tak setuju. Dan Perdana Menteri terus kata, fine, kita ikut, no problem. So, Menteri KDN tak payah buat pindahan ini dahulu, tangguhkan dahulu. Tetapi itulah dia Tuan Tuan Nuskan. Ini membuktikan betapa DAP ini sebenarnya sangat-sangat berkuasa dalam kerajaan. Kalau ada pihak yang kata, oh mana ada DAP 40 kursi je. 40 kursi inilah tuan-tuan sekalian jauh lebih power berbanding dengan 43 kursi PKR dan sudah tentulah lagi power berbanding dengan berapa banyak kursi yang ada parti amanah. Memang sangat-sangat power. Jangan cerita UMNO Barisan Nasional, 26 dah lagi tak boleh pakai sebenarnya kan. Jadi sekarang ini, Bolehlah dikatakan, seperti yang disebutkan oleh Ustaz Afnan, mereka sekarang boleh membentuk perlembagaan negara kita ini mengikut acuan mereka, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ini bukan cerita resis tau. Ini cerita DAP. Agama DAP. Sebab kata raya, agama DAP kan? Tetapi inilah kerisauan yang cuba dipamerkan oleh Ustaz Afnan menggunakan contoh cadangan DAP berkenaan dengan had tempoh 10 tahun jadi PM itu. Contoh yang bagi saya agak mengenai backlash kerana tak begitu tepat dan orang kata apa benda itu pun memang sepatutnya berlaku macam itulah kan. Tetapi saya faham apa yang cuba disampaikan oleh Ustaz Afnan. Dan cakap terus terang, kalau ikutkan, kalau kita nak bedahlah berkenaan dengan cadangan 10 tahun ini, benda ini sebenarnya pun boleh mengundang satu perbincangan yang hangat juga sebenarnya. Sebab sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan, anda kena ingat tahu dalam perlembagaan negara kita ini, tidak disyaratkan langsung seseorang itu yang jadi itu mestilah orang Melayu. Benda ini telah dibangkitkan oleh Lim Kit Siang pada tahun lepas kalau anda masih ingat. So, soalan saya, saya pernah utarakan soalan ini dalam video saya yang bincangkan tentang hak tempoh 10 tahun ini. Di mana lepas 10 tahun, katakanlah na'uzbillah pada PRU yang ke-17 Pakatan Harapan yang ada di AP dalamnya ataupun mana-mana saja badan gabungan yang ada di AP dalam tu menang pilihan raya dan masa itu Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak boleh lagi jadi Perdana Menteri kenapa had tempoh beliau punya PM telah pun tamat dah dua penggal jadi siapa yang bakal jadi PM selepas itu adakah akan ditetapkan orang parti amanah memang unlike lah kan takkanlah tuan dan tak menjadi PM And then kemudian kita akan nak PKR lagi. Sebab, okay, fine. Kau dah dapat Datuk Seri Anwar Ibrahim. 10 tahun jadi PM kan? So, bagi channel orang lain. Dan ketika itu, mungkin DAP akan meletakkan orang dia untuk menjadi PM. Kalau tidak meletakkan contoh, contoh eh. Kalau tidak meletakkan orang-orang yang bukan Islam, bukan Melayu, mungkin mereka akan letakkan contohnya orang Melayu yang ada dalam DAP dan sebagainya kan? Jadi sekarang ini tuan-tuan sekalian, benda-benda ini sebenarnya cuba diberitahu oleh Ustaz Afnan dan ramai lagi sebenarnya. Ramai yang kata mark my words mereka akan tuntut benda ini iaitu untuk meletakkan orang-orang bukan Melayu menjadi Perdana Menteri selepas 10 tahun ini. Ini bukan cerita risis tau. Ini just cerita tentang perjalanan politik kita yang berpotensi untuk berlaku pada masa-masa yang akan datang. Saya sebenarnya, for one, saya tak kisah pun anda kata kalau yang jadi PM tu orang Melayu ataupun orang India ataupun orang Cina. Tetapi yang penting orang itu orang Islam. Ah, itu dia. Yang penting orang itu orang Islam. Kenapa? Kerana negara kita ini majoritinya orang Islam. Nombor satu. Nombor dua, Islam adalah agama persekutuan. Nombor tiganya kita masih ada majlis raja-raja yang menjadi payung kepada agama Islam dekat negara kita ini. Itu sahaja. Contoh kalau kata Fidos Wong menjadi pada Menteri Malaysia. Contoh. Ataupun mungkin Farid Ravi menjadi pada Menteri Malaysia. No problem. Silakan. Saya terima dengan sepenuh hati. Ataupun mungkin Adam Lawrence, seorang Iban Muslim, jadi Perdana Menteri Malaysia pun tak ada masalah. Yang penting dia orang Islam. No problem at all. Tetapi benda itu ialah masa akan datang lah kan. Cumanya sekali lagi, apa yang disampaikan oleh Ustaz Afnan, satu sahaja. Iaitu sekarang ini DAP sangat-sangat berkuasa. Mereka boleh bentuk perlembagaan ini mengikut cita rasa mereka, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kenapa? Walaupun mereka cuma ada empat perkursi, tetapi seperti mana disebutkan oleh sahabat saya iaitu Saudara Nur Islam, mereka lah abang besar yang sebenarnya jangan kita tak nampak benda ini tuan-tuan dan pembesd dan video ini bukan untuk mencari pasal dengan orang-orang bukan Melayu tidak Melayu Cina India bagi saya kita serumpun kita kena hidup bersama-sama dengan harmoni masalah utama kita bukan orang Melayu bukan orang Cina bukan orang India tetapi bangsa DAP tuan-tuan dan pembesd ataupun kalau kita ikutkan RSN Raya agama di AP kan. Jangan kata-kata saya tau, lah. jangan marah saya. Dia yang kata macam tu sebab apa? Dia menyamakan kedudukan di AP dengan agama Islam ketika dia cuba untuk hentam Dr. Mazak Tetapi itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, anda kena ingat satu lagi perkara. Memang mereka boleh lakukan apa sahaja nak ubah pelbagai ikut cita rasa ke apa ke kerana mereka kerajaan pada ketika ini dan of course, bak kata Sani Hamzan Kerajaan ni kerajaan kami, jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus